Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, kita masih diberi kesempatan oleh Allah untuk bersama-sama mentadabbur surah Yasin berdasarkan kepada buku Al-Quran yang berhikmah. Tuan-tuan dan puan, mereka yang berminat untuk mendapatkan buku Al-Quran yang berhikmah ini, bolehlah menghubungi pihak admin. InsyaAllah, buku akan dikirimkan secara dengan menggunakan pos laju. Harga senaskah RM35. Tuan-tuan dan puan, kuliah kita berada pada halaman 46 daripada buku ini. InsyaAllah kita akan teruskan tadabbur ayat 4 daripada surah Yasin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ala siratim mustaqim. Benar-benar makna Nabi itu berada di atas jalan yang lurus. Jadi kalimah ataupun disebut sebagai lafaz siratul mustaqim ini berulang kali, banyak kali disebut di dalam Al-Quran. Ya. Jadi jalan lurus inilah yang disebut jalan yang dilalui oleh antaranya Nabi Ibrahim alaihissalam. Di saat mana Allah mengutuskan Nabi Ibrahim alaihissalam kepada kaumnya, baginda membawa ajaran Islam. Nah, itulah yang disebut sebagai jalan lurus itu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wajahidu fillahi haqqa jihadih. Wajtabakum wa ma ja'ala 'alaikum fid dini min haraj. Millata abikum Ibrahim wa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan 'alaikum wa takunu syuhada'a 'alan nas فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله ومولاكم فنعم المولى ونعم النصير. Dan berjihadlah pada jalan Allah dengan jihad yang sebenar-benarnya. Dia telah memilih kamu dan dia sekali-kali tidak menjadikan untuk kamu dalam agama suatu kesempitan. Ikutilah agama orang tuamu Ibrahim. Dia, yakni Allah, telah menamai kamu sekalian orang-orang Muslim dari dahulu. Dan begitu pula dalam Al-Quran ini, supaya Rasul itu menjadi saksi atas dirimu dan supaya kamu semua menjadi saksi atas segenap manusia. Maka dirikanlah salat, tunaikanlah zakat dan berpeganglah kamu kepada tali Allah. Dia adalah pelindungmu dan dialah sebaik-baik pelindung dan sebaik-baik penolong. Surah Al-Hajj, surah 22 ayat 78. Tuan-tuan dan puan, di sini kita melihat Al-Quran nak memberitahu kita bahawa Islam yang kita anuti ini adalah Islam yang kita wariskan daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi Islam itu adalah satu nama yang siapa menamakannya? Allah Subhanahu wa taala sendiri yang menamakan. Maka penganut kepada Islam ini disebut sebagai Muslim. Kalau ramai disebut Muslimun. Jadi jelas daripada ayat itu disebut. Itulah hakikat Islam yang kita dapatkan daripada Nabi Ibrahim AS.
Jadi sejarah Nabi Ibrahim, insyaAllah kalau kita mengkajinya dengan mentadabur ayat-ayat Al-Quran, kita akan melihat panjang kisahnya. Ya. Jadi sejarah bagaimana Nabi Ibrahim membawa Islam kepada kaumnya. Membawa ajaran Tauhid. Karena di saat Nabi Ibrahim diutuskan kepada kaumnya, baginda mendapati bapanya sendiri adalah seorang promoter kepada berhala-berhala kaumnya. Jadi mereka ini sangat tegar, dipanggil penyembah-penyembah berhala tegar. Jadi di zaman itu mereka percaya kepada banyak Tuhan. Maka di dalam rumah berhala mereka ini akan didapati pelbagai jenis dan pelbagai saiz Tuhan yang mereka sembah. Itulah berhala-berhala itu. Ada berhala yang paling besar, kemudian diikuti oleh berhala yang lebih kecil dan lebih kecil. Begitulah kepercayaan kaum Nabi Ibrahim AS. Maka Allah utuskan baginda AS untuk berdakwah, mengajak kaumnya meninggalkan amalan syirik mereka dan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka berdakwahlah Nabi Ibrahim kepada kaumnya, bermula dengan berdakwah kepada bapanya sendiri. Dengan lemah lembut, baginda mengajak bapanya supaya beriman kepada Allah, meninggalkan sembahan-sembahan berhala yang tidak bermanfaat. Dan Nabi Ibrahim menekankan tentang keupayaan berhala-berhala itu yang tidak dapat memberi manfaat dan tidak dapat menolak mudarat. Kita lihat dalam sejarah apa yang Al-Quran cerita. Baginda bukan sekadar bercakap ataupun menegaskan yang berhala-berhala kaumnya itu tidak boleh memberi manfaat dan tidak boleh mendatangkan mudarat. Tetapi kita melihat baginda terus melakukan. Kita melihat satu apa yang Nabi Ibrahim tegaskan melalui perbuatan baginda. Baginda memecahkan berhala-berhala kaumnya. Di dalam sebuah rumah berhala itu dipecah semuanya, ditinggalkan satu berhala besar yang tidak dirosakkan. Dengan tujuan-tujuan tertentu nanti setelah kaumnya mendapati apa yang telah berlaku kepada berhala-berhala sembahan mereka. Jadi di situ kita melihat perbuatan Nabi Ibrahim ini tidak lain melainkan untuk mengajak kaumnya berfikir secara logik bahawa berhala-berhala yang mereka sembah itu tidak ada kuasa, tidak boleh memberi manfaat, tidak boleh menolak mudarat. Itulah yang dibuktikan melalui perbuatannya. Di saat kaumnya mendapati bahawa baginda disyaki sebagai orang yang melakukan perbuatan memecahkan patung berhala, kita lihat terjadilah dialog di antara Nabi Ibrahim dan kaumnya. Di sanalah Nabi Ibrahim membawa hujah-hujah logika untuk menyadarkan kaumnya tentang kejahilan mereka, kebodohan mereka menyembah berhala. Karena ketika mana dia didakwa, dituduh sebagai orang yang memecah berhala itu, Nabi Ibrahim mengatakan bahawa berhala besar itu yang melakukannya. Tanyalah kepada berhala itu. Jadi soalan ini telah memerangkap kaumnya. Sehingga mana mungkin mereka bertanya kepada berhala. Kerana berhala itu tidak mendengar. Di sinilah waktunya Nabi Ibrahim berhujah tentang kelemahan, ketidakupayaan patung-patung berhala yang mereka anggap sebagai Tuhan itu. Ia tidak boleh bercakap, malah dia tidak boleh mempertahankan dirinya ketika mana ia dihancurkan oleh Nabi Ibrahim AS. Itu satu bukti. Itulah caranya kita melihat dakwah Nabi Ibrahim membuka akal fikiran kaumnya supaya sedar, dan waras untuk menilai sesuatu yang dijadikan sebagai sembahan itu. Ternyata terbukti
bahawa patung-patung itu benda mati yang tidak boleh mendatangkan manfaat, tidak boleh menolak mudarat. Maka mengapa kaumnya masih lagi nak menyembah? Itulah hujahnya. Walau apapun hujahnya, biarpun hujah-hujah itu diterima oleh kaumnya, tetapi sifat kaum Nabi Ibrahim ini, mereka tetap mempertahankan kesesatan mereka. Maka akhirnya mereka tangkap Nabi Ibrahim, dihumban ke dalam nyalaan api yang sangat besar. Namun Allah menyelamatkan Nabi Ibrahim. Dan akhirnya selamatlah Nabi Ibrahim daripada fitnah besar yang dilakukan oleh kaumnya. Itulah pengkisahan Al-Quran tentang Nabi Ibrahim. Jadi apa yang intisari, intipatinya ialah bahawa Nabi Ibrahim ini membawa ajaran Islam. Maka sebab itu ia dikenali, Allah menamakan mereka ini sebagai orang-orang Islam. Huwa sammakumul muslimina min qabl. Allah telah menamakan mereka ini orang-orang Muslim sejak dari awal lagi. Ini yang kita kena faham. Bahawa semua orang-orang yang beriman kepada para rasul yang Allah utuskan ke bumi ini, semuanya orang-orang Muslim. Ini kita kena faham. Dan faham dengan jelas. Kerana apa? Kita akan mendapati bahawa orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani akan memesungkan fahaman kita terhadap kelompok-kelompok ini. Jadi para pengikut Nabi Musa AS baik, Nabi Isa AS juga, mereka semua adalah orang-orang Muslim. Ini jelas. Mereka yang mengikut ajaran Allah, mengikut para rasul, semuanya Muslim. Jadi di mana datangnya orang Yahudi? Di mana datangnya orang Nasara atau Nasrani? Mereka itu adalah orang-orang yang telah meninggalkan ajaran benar yang dibawa oleh Nabi Musa. Setelah peninggalan Nabi Musa alaihissalam begitu lama, mereka sesat, mensyirikkan Allah. Mereka itulah penganut agama Yahudi. Demikian juga dengan orang-orang Nasrani, pengikut-pengikut Nabi Isa AS yang telah menyeleweng sehingga mereka mengangkat Nabi Musa menjadi bahagian daripada tiga Tuhan mereka itu. Mereka itulah yang dikenali sebagai orang-orang Nasrani. Jadi kita, umat Islam, perlu memahami hakikat ini. Jadi kita yang menganut Islam ini dari Nabi Adam sehinggalah akhirnya sampai hari kiamat, kita dikenali sebagai muslimin, orang-orang yang menyerah diri, orang Muslim. Ini pernyataan Al-Quran sendiri. Sebab itu nama ini bukan nama yang dicipta oleh manusia, tetapi Allah yang memberikan nama. Huwa sammakumul muslimin. Dialah Allah itu yang memanggil orang-orang yang taat patuh ini sebagai orang-orang Muslim. Kalau seorang, kalau ramai muslimin. Jadi Muslim itu adalah orang-orang yang menyerah diri mereka, menerima Islam. Jadi Islam itu maknanya tunduk patuh, taat dan menyerah diri. Itulah makna Islam. Maka orang-orang yang melakukan hal itu, maka mereka dikenali sebagai Muslim, muslimin. Jadi konsep ini, sebenarnya kalau kita tadabbur ayat ini dengan benar, kita mendapati inilah satu isu yang kita kena faham benar-benar. Kerana dalam singgah saat ini, orang-orang Yahudi, musuh kita, orang-orang Nasrani sentiasa memutarbelikkan kenyataan. Maka mereka hendak mendakwa agama sesat mereka itu juga agama dari langit. Mana mungkin, tuan-tuan perempuan? Agama Yahudi, agama Nasrani, agama syirik yang dicipta oleh manusia, bukan agama langit. Ini kita kena tegas.
Sebab itu konsep liberalisme dalam Islam tak ada. Kita tetap menolak. Kerana Allah sendiri menegaskan bahawa innad-dina 'indallahil Islam. Hanya saja Islam itulah agama yang sah, yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Selainnya tertolak. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa man yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu. Maknanya sesiapa yang mengambil selain Islam sebagai din dia, sebagai cara hidup dia, tertolak. Dan dia di akhirat itu dari kalangan orang-orang yang rugi. Itu disebut dalam surah Ali Imran, ayat 85 kalau tak silap saya. Sekarang itu tuan-tuan dan puan, siri kuliah kita hari ini, insya-Allah kita bertemu lagi pada siri yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.